Thomson. Lean against the train doors. Next station, Napier.
to lean against the train doors. Next station, Stevens. Change at the next station for the downtown line.
please take out your travel card and tap for a quicker entry and exit at the fare gates. 请取出乘客卡触碰月卡器，以更快捷地进出地铁闸门。 Sila keluarkan kad perjalanan anda dan seru untuk masuk dan keluar dengan lebih cepat di pintu tambang. Apa kunci kandang bayi beri agar dilihat mereka berdiri. Untuk anda payah nak ada ini beri kerja kandang cawan tidak cukup. Arab jangan naik bila lampu berkelip. தயவு செய்து விளக்கு மின்னும் போது உடையாதீர்கள். Please do not force when the lights are flashing. 当讯号灯闪烁时，请不要上车。请让乘客先下车，谢谢。好了，不要乱 kepada penumpang yang tidak keluar. Interchange.